اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Yang pertamanya radina billahi rabba kami redha Allah Tuhan kami. wabil bil Islam dinna Islam cara hidup kami. Wabi Muhammadin wa Muhammadin nabiyyan wa rasula dan kami semua redha bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang nabi dan juga rasul. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbi yasir wa la Fa inna taisir alaika yasir Rabbi tamim bil khair Alhamdulillah InsyaAllah malam ni Kita akan sambung membaca sebuah kitab Sebuah kitab yang diberi nama ar rahiku Maktum Karangan Syekh Safi Rahman Al-Mubarak Furi Sebuah kitab yang menceritakan perjalanan hidup satu batang tubuh yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam iaitu seorang makhluk Allah Subhanahu wa taala yang mendapat tempat pertama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sebut dalam alam ini manusia, jin, syaitan, iblis, malaikat Siapa yang mendapat tempat pertama di sisi Allah Subhanahu wa taala, tempat itu disandang oleh Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Dan mengapa kita mempelajari sirah adalah kerana untuk mewujudkan rasa cinta terhadap Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Lagi banyak kita mengetahui kehidupan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam daripada awal kehidupan Nabi sehinggalah hari kewafatan Nabi insya Allah kita akan mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya sekadar di bibir tapi mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada dalam hati kita sendiri sebab kita kenal dengan nabi kita tak kenal maka tak cinta sebab apa Allah Subhanahu Wa Taala sebut, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebut, la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman seseorang itu sehinggalah dia meletakkan cinta dia yang pertama kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kedua kepada Rasulnya iaitu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu sabdaan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kata Allah dalam Al-Quran, ati Allah wa ati Rasul. Taat pada Allah, mestilah taat juga kepada Rasul. Dia tak boleh taat pada Allah tapi tak taat pada Rasul. Maka tak terpakai taat pada Allah. Tapi kalau kita taat kepada Rasul saja, tak taat pada Allah, maka tak terpakai taat kita kepada Rasul. Dia mestilah seiringan. Allah Subhanahu Wa Taala dan juga pesuruhnya iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. InsyaAllah pada pertemuan yang dahulu kita dah lihat bagaimana peperangan Uhud kita dah sampai di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat telah dikepung oleh tentera berkuda Khalid bin Awalid. Sebab apa? Sebab tentera pemanah yang diketuai oleh Abdullah bin Jubair telah meninggalkan hampir berpuluh orang tinggal sepuluh orang daripada lima puluh tentera pemanah tinggal sepuluh orang sahaja yang bertahan maka Khalid Al-Walid mendapat mendapati inilah peluang terbaik untuk merampas kembali ataupun mengubah situasi peperangan tersebut apabila tentera berkuda Khalid bin Al-Walid naik lalu menyerang tentera pemanah dan Khalid bin Al-Walid dapat menguasai bahagian Jabal Rumah itu iaitu kawasan Bukit Pemanah maka Khalid bin Al-Walid berteriak kepada tentera musyrikin yang dah lari tadi apabila tentera musyrikin yang lari dengar panggilan Khalid Al-Walid maka tentera musyrikin yang pergi tadi tu berpatah balik jadi Khalid Al-Walid dekat sini tentera musyrikin dah lari Tentera Islam di tengah-tengah maka bila bertembung macam ni jadilah tentera Islam berkecamuk pada ketika itu saf-saf peperangan <coughs> pimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi berkecamuk dan terdapatlah mana ketika itu orang Islam terbunuh orang Islam yang lain bermaksud dalam keadaan tu mereka dah tak dapat nak mengasingkan dah dah tak dapat nak tengok yang mana muslim yang mana non muslim mereka berperang dan ada yang telah terbunuh di dalam peperangan tersebut jadi dalam keadaan berkecamuk itulah dua sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu dengan Talha bin Ubaidillah dua inilah yang mengapit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjadikan tubuh mereka sebagai benteng ataupun sebagai benteng pertahanan dalam menghadapi serangan musuh dan ketika itulah orang-orang musyriki meletakkan satu adjektif utama iaitu membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada ketika itulah serangan tertumpu kepada Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kita dah lihat dah pada pertemuan yang dahulu di mana ibnu kamiah dialah yang melemparkan apa ni pedang dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga bahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebulan selepas peperangan terasa lagi sakit dan punyalah tak malu ibnu kamiah ini apabila dia dah buat benda tu dia kan pakai baju besi dia buka topeng dia dia kata apa Muhammad kalau kau nak tahu siapa yang mencederakan engkau akulah ibnu kamiah Dialah yang telah mencederakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan nama-nama yang mencederakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuklah Abdullah bin Shihab dan juga <coughs> adik-beradik kepada Sa'ad bin Abi Waqqas yang turut sama menyerang dan mencederakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau daripada pihak musyrikin. Dan insya-Allah malam ini kita akan sambung bahagian bahagian terakhir bahagian terakhir dalam siri peperangan Uhud yang begitu panjang para sahabat amat mengingati perang Uhud kerana perang Uhud ini peristiwanya panjang panjang banyak kisah dan banyak peristiwa-peristiwa penting di dalam perang Uhud ini di mana hari ini kita akan sambung para sahabat mula berkumpul di sekitar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semua peristiwa ini terjadi dalam sekelip mata sahaja. Macam saya kata tadi, serangan mengejut itu berlaku dalam keadaan sekelip mata. Dan apabila saf peperangan tentera Islam berpecah, mereka bergegas menghampiri baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatkala mereka sampai di tempat keberadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda telah pun mengalami beberapa luka. Beberapa luka ini satu badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam darah mengalir dan dalam perang Uhud inilah hampir-hampir menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat kerana betapa Rasulullah cedera parah pada ketika perang Uhud ini berlangsung. Apa yang kita nak lihat? Selain itu enam orang ansar telah pun tewas Maksudnya enam orang ansar telah pun tewas Kita dah tengok dah pada pertemuan sebelum ini Di mana Sa'ad dan juga iaitu Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu an dengan Talha bin Ubaidillah Melakukan perlawanan yang sengit Mereka berdiri di sekitar Rasulullah Dan membuat pagar untuk melindungi tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam pada dua orang itu menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang pertama yang sampai kepada mereka bertiga ini iaitu Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar datang. Abu Bakar datang dalam keadaan suasana perang dalam dia pun menyelamatkan diri dia dan juga menentang musuh dan pada masa yang sama juga dia cuba mendekati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk nak menjaga keselamatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar As-Siddiq berkata apa? Apa yang dia kata? Ketika terjadinya peperangan Uhud, semua orang bertarung dalam kedudukan yang jauh dari tempat Nabi. Akulah orang pertama yang kembali kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Abu Bakar kata dalam peperangan kekalutan itu dia pun cuba nak menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak lama kemudian Abu Ubaidah bin Jarrah juga menghampiri dengan tertatih-tatih Abu, Abu Ubaidah bin Jarrah pun sama juga melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kelihatan tidak bertenaga bagaikan burung yang disembelih ketika itulah Talhah telah terjatuh di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi sendiri terkena panahan anak panah di bahagian pipi apabila para sahabat sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi tidak mendahulukan diri Nabi. Nabi kata apa? Nabi kata kat para sahabat lain, pergi rawat Talha. Talha telah cedera. Talha telah parah sedangkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga turut parah. Kita lah kalau kita tengok dalam masyarakat dunia ini bila seseorang itu dia adalah pemimpin kalau dia dah pemimpin dia yang makan dulu. Ha jarang kita tengok pemimpin dia makan lewat. Begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya para sahabat Rasulullah kata aku pemimpin patutnya akulah yang kena dapat rawatan dulu. Tapi Nabi tidak begitu. Nabi mengutamakan para sahabat dia dan juga mendahulukan orang lain. Jadi dalam keadaan Nabi pun cedera parah Nabi mendahulukan Talha Dia kata pergi rawat Talha Talha telah pun cedera Masa tu Talha terjatuh Di hadapan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Dengan luka yang parah Abu Baidah berkata Aku meminta kepadamu atas nama Allah Wahai Abu Bakar Biarlah aku yang mengambilnya ha, Disebabkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ada luka tusukan di pipinya Maka Abu Abu Ubaidah Ibn Jarrah Telah pun menarik dengan giginya Dengan giginya Daripada sepihan logam tadi Mencabut dengan giginya Sehingga kan giginya patah Giginya patah Selepas itu dia hendak mengeluarkan Anak panah yang masih Menacap di pipi baginda Di hadapan kamu ini Adalah saudara kamu doanya untuk mendapat kesyahidan telah pun dikabulkan. Selepas itu dia hendak mengeluarkan anak panah yang masih memancap di pipi baginda yang satu lagi dan dia ulangi semula sehingga giginya se menjadi goyah dan selepas itu Rasulullah berkata inilah sahabat kamu yang ingin mendapatkan syahid. Maka kami menghampiri jasad talhah untuk merawatnya dan sewaktu itu kami melihat dia telah terkena belasan sebatan pedang maksudnya apabila para sahabat tadi berkumpul Rasulullah suruh dahulukan rawat Talhah mereka dapati banyak belasan sebatan daripada pedang-pedang yang ada pada tubuh Talhah bin Ubaidillah <coughs> sepanjang masa genting itu orang-orang muslimin berkumpul di sekeliling Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antaranya Abu Dujana, Mus'ab bin Umar, Ali bin Abi Tahir, Salha bin Hanif, Malik bin Sinan, Ummu Imarah, Nasibah bin Tika'ab, Khutadah bin Nu'man, Umar bin Al-Khattab, Hatib bin Abi Balta'ah dan juga Abu Talha. radhiyallahu anhu. Inilah nama-nama para sahabat yang menghampiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suasana kecamukan untuk melindungi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentera musyrikin menambahkan lagi menambahkan lagi tekanan mereka terhadap tentera Islam yang terus ditingkatkan Rasulullah terjatuh ke dalam lubang yang telah dibuat oleh siapa oleh Abu Amir orang fasik ini Abu Amir dah buat lubang Rasulullah terjatuh dalam lubang tersebut dan Talha bin Ubaidillah merawat <coughs> merawat lutut baginda sehingga baginda dapat berdiri tegak semula Seorang Muhajirin menyatakan aku ikut serta dalam peperangan Uhud dan melihat anak-anak panah datang daripada pelbagai arah. Maksudnya dalam peristiwa peperangan itu orang-orang musyrikin menghujani daripada pelbagai arah untuk dihalakan serangan tertumpu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi semua anak panah itu tidak dapat mengenai baginda. Ini adalah satu salah satu mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang Muhajirin dia nampak suasana perang tu daripada kejauhan. Dia nampak anak panah tu ditujukan ke satu arah. Arah itu adalah kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila panah tu datang, dia melencong. Dia dah pergi dah, dia pergi tempat lain. Dia dah pergi sini, dia patah sini. Maksudnya panah itu tak <tuh> terkena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas sebab mukjizat Nabi Muhammad, pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dikatakan oleh orang mahjiri yang nampak suasana tersebut Abu Talhah membiarkan dirinya menjadi tembok di hadapan Rasulullah antara keberanian kepahlawanan para sahabat radhiyallahu anhu <coughs> apabila beliau iaitu Abu Talhah telah menjadikan dirinya sebagai benteng kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bentangkan dadanya untuk melindungi baginda daripada anak panah musuh. Anas berkata, sewaktu terjadinya peperangan Uhud, orang ramai bertarung di kedudukan yang jauh. Hanya Abu Talha yang berdiri di hadapan baginda sambil melindungi baginda dengan sebuah tempat miliknya. Abu Talha tergolong daripada pemanah yang sangat bertenaga di mana pada hari itu dia telah mematahkan dua tiga busur panah. Pada waktu itulah seorang lain mendekat mendekat dengan membawa sebuah tabung anak panah lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata berikanlah kepada Abu Talha sebab apa Abu Talha ni dia mahir mahir dalam memanah lalu apabila ada nampak je tabung daripada tabung untuk meletakkan panah Rasulullah kata bagi kepada Abu Talha berikan kepada Abu Talha sebab apa Abu Talha ini mahir dalam menggunakan panah Selain itu Abu Dujanah juga berdiri di hadapan Rasulullah dengan membentangkan belakangnya Hatib bin Abi Balta'ah terus mengejar Utubah bin Abu Waqas yang telah mencederakan peha Rasulullah yang mulia Seperti yang saya kata tadi ada sahabat iaitu Sa'ad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu di mana adik-beradik dia Utubah bin Abu Waqas Abi Waqas daripada pihak musuh dialah telah mencederakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ketika itu Hatib bin Abu Balta'ah Abi Balta'ah pergi mengejar dia lalu men menggal Utubah dengan pedang sehingga kepala Utubah terlempar kemudian kuda dan pedang Utubah diambil alih olehnya diambil olehnya Sepatutnya pada ketika itu Sa'ad bin Abi Waqqas Dia yang nak pergi bunuh sendiri abang dia Abang ataupun adik saya tak pasti Dia yang nak pergi bunuh supaya apa? Sebab Sebabnya Utubah bin Abi Waqqas ni adalah saudara dia Kalaulah Hatib bin Abi Balta'ah yang pergi bunuh Sa'ad bin Abi Waqqas risau Dalam hatinya timbul rasa tak puas hati Timbul rasa Benci Atau berdendam kepada Hatib bin Abi Bata'ah Manusia Manusia biasa Kita tak boleh nafikan perasaan itu Sebetulnya saat bin Abi Waqas Dia yang nak pergi membunuhnya Tapi Dia tidak dapat melakukannya kerana Hatib bin Abi Bata'ah yang telah melakukannya Maksudnya Dia tak dapat nak melangsaikan hutang Terhadap uh, Utbah bin Abi Waqas saudaranya kerana Hatib bin Abi Balta'ah yang telah mendahului dia dalam melancarkan serangan kepada Utbah bin Abi Waqas. Qatadah bin Nu'man sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanah dengan busurnya sendiri sehingga lengkungan busur itu patah. Pada hari itu salah satu mata Qatadah terkena anak panah sehingga mata itu terkeluar di atas pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu keadaan di mana mukjizat Nabi Qatadah. Qatadah ini adalah sahabat Nabi, Qatadah bin Nu'man, dia ni bujang lagi. <coughs> bujang lagi. Dia berperang dan manakala anak panah terkena sedikit dekat bahagian mata dia, mata dia tu terkeluar. Terkeluar. Jadi bila terkeluar itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kepada Qatadah dia kata wahai Qatadah sesungguhnya kalau engkau bersabar insya-Allah Allah akan memberikan pahala yang besar kepada kamu. Apa kata Qatadah? Qatadah kata ya Rasulullah aku belum berkahwin lagi. Aku belum berkahwin lagi kalau la mata aku ini cacat mungkin tak ada orang nak kepada aku lalu Rasulullah ambil mata tu diletakkan kembali kepada kata dah tak payah masuk dewan bedah pun tak payah masuk dewan bedah tak payah nak nak refer kepada oftalmologi bahagian mata Nabi Amit Nabi letak begitu saja kata Qatadah bin Nu'man sejak daripada itulah mata aku yang dimasukkan yang cedera tadi yang dimasukkan oleh Rasulullah itu mata itulah yang lebih terang daripada mata yang tidak tercedera berkat mujizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tengok lagi dalam peristiwa tersebut apa yang berlaku lagi Abdul Rahman bin Auf mulutnya pula terkena senjata lawan yang menyebabkan gigi hadapannya patah dia juga mengalami 20 luka ataupun lebih yang sebahagiannya mengenai kaki sehingga dia berjalan dengan tempang sehingga dia berjalan dengan tempang. Malik bin Sinan ayahanda Abu Sa'id Al-Khudri menghisap darah yang mengalir di pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malik bin Sinan ni siapa? Ayah kepada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Dia nampak <coughs> luka pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia hisap darah yang mengalir di pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga bersih maka Rasulullah berkata semburkanlah keluar balik darah itu ke daripada mulutmu apa yang apa yang Malik bin Sinan ini buat dia pergi telan dia telan balik kemudian dia pergi berperang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa yang ingin melihat seorang yang merupakan penduduk syurga maka lihatlah dia iaitu Malik bin Sinan akhirnya Malik bin Sinan mati sebagai syahid. Itulah antara nama-nama Abu Talha, Abu Dujana, Qatadah bin Nu'man, Abdul Rahman bin Hauf, Hatib bin Abi Balta'a. Nama-nama yang berjuang habis-habisan untuk mempertahankan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan keberanian mereka tiada tolak dan bandingnya. Umu Imarah juga bertarung. Dia menghadang Ibnu Qama'ah. Siapa Ibnu Qama'ah? Yang tadi saya ceritakan yang menunggang kuda di mana dia pergi melibas pedang di bahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga menyebabkan Nabi sakit dan dia berlagak dia kata wahai Muhammad akulah Ibnu Qama'ah yang telah telah mencederakan kamu. Apa yang Ummu Imarah ni buat? Dia menghadang Ibnu Qama'ah di tengah kerumunan tentera Islam. Maka Ibnu Qama'ah menghentam belakangnya dengan sekali libas sehingga meninggalkan lubang yang luka pada tubuhnya. Maka dia menyerang semula Ibnu Qama'ah dengan pedangnya sehingga beberapa kali kerana memakai baju besi Ibnu Qama'ah terselamat. Ha, maksudnya dia dah cuba dah. Disebabkan Ibnu Qama'ah ni tentera berkuda yang memakai baju besi maka Ibnu Qama'ah terselamat Ummu Imarah tetap bertarung sehingga mendapati 12 luka 12 luka pada tubuh badannya Selain daripada itu Mus'ab bin Umar Mus'ab bin Umar radhiyallahu anhu bertarung dengan aksi yang memukau Dia melindungi Nabi daripada serangan Ibnu Khama'ah dan sahabat-sahabatnya Manakala bendera tentera Islam berada di tangannya Mus'ab bin Umar memegang bendera tentera Islam, panji tentera Islam mereka melibas tangan kanannya sehingga terputus lalu dia mengambil bendera itu dengan tangan kirinya. Dia tetap memberikan perlawanan terhadap orang-orang kafir sehingga tangan kirinya pun terputus. Kudung ya, Mus'ab bin Umair ni kudung. Selepas itu dia merangkul bendera itu dengan dadanya dan dengan lehernya sehingga dia syahid. Mus'ab bin Umair ini <coughs> adalah pemuda kaya ketika berada di Mekah bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke Madinah Nabi duduk dengan para sahabat dalam Masjid Nabawi Nabi nampak Mus'ab bin Umar masuk dalam keadaan compang-camping banyak tampalan di baju uh, Mus'ab bin Umar Nabi sedih Nabi sedih Nabi kata dulu dia seorang yang kaya tapi demi Islam dia tinggalkan semua kekayaan beliau Betapa kayanya dia minyak wangi yang dipakai oleh Mus'ab bin Umar kalau lalu orang tahu oh ini Mus'ab bin Umar. sebab apa minyak wangi itu saja yang mampu dibeli oleh Mus'ab bin Umar. maksudnya orang lain tak mampu Mus'ab bin Umar saja mampu Pemuda ini syahid syahid dalam perang Uhud kedua-dua tangannya kudung putus dan dia telah pun syahid menghadap Allah Subhanahuwataala dalam peperangan Uhud Kita tengok lagi apa yang berlaku antara kisah Mus'ab bin Umar kita akan tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meneruskan pertempuran dan mengamankan situasi setelah tewasnya Mus'ab bin Umar Mus'ab bin Umar telah pun wafat syahid bendera pasukan bendera pasukan telah pun diberikan kepada Ali bin Abi Talib Abi bin Abi Talib membawa bendera Uh, tentera Islam Rasulullah mampu membelah jalan menuju ke pasukannya maksudnya Nabi lalu ke tengah-tengah pasukannya yang terkepung sehingga baginda dapat bergabung semula Ka'ab Ibn Malik mengetahui kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Kita nak tengok. Kemudian dia menyeru, Ka'ab bin uh, Ka'ab Ka'ab Ibn Malik menyeru, "Hai orang-orang Islam, bergembiralah kamu, ini rasul kamu datang." Nabi memberikan isyarat agar diam. Hal ini kerana dikhawatiri bahawa orang musyrikin akan mengetahui di mana kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengambil langkah berundur secara teratur menuju ke jalan gunung. Di situlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima rawatan Ketika pasukan musyrikin terus meningkatkan tekanan Namun mereka gagal disebabkan sikap berani singa-singa muslimin Iaitu orang-orang yang melindungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Usman bin Abdullah Ibn Mughirah salah seorang tentera pasukan musyrikin bergerak ke hadapan Sambil berkata Aku tidak akan selamat jika dia selamat Maksudnya dia kata apa? Usman Ibn Abdullah ni dia kata apa? Dia kata aku tak akan selamat kalau Nabi kalau Muhammad selamat jadi dia nak pergi kejar Nabi dia nak kejar Nabi <coughs> Rasulullah pun bangkit untuk menghadapinya tetapi kuda yang ditunggangi Usman terperosok ke dalam lubang Haris bin Syamah menghampirinya untuk bertarung melibas kakinya dengan memaksanya terduduk kemudian merangkul dan melucutkan senjata selepas itu Haris bergabung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya Haris bin Syammah ni melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berhadapan dengan Uthman ibnu Abdullah ibnu Mughirah tapi dia tak dapat buat apa sebab apa kuda yang ditungganginya termasuk ke dalam lubang. Haris bin Syammah Haris bin Syammah telah pun ditangkap oleh Abdullah ibnu Jabir yang merupakan tentera pasukan Mekah. Dia melibas belakang Haris, belakangnya terluka sehingga dia perlu dipapah oleh tentera Islam dilibasnya dengan kuat sehingga kepala Abdullah bin Jabir terputus apabila Haris bin Shamah ini dah, dah kena serang dengan Abdullah bin Jabir tentera daripada pihak Mekah Abu Dujanah ni nampak benda tu Abu Dujanah ini seorang pahlawan yang tidak takut dan berani mati yang telah diberikan pedang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pergi libasnya dengan kuat sehingga kepala Abdullah bin Jabir terputus Sampailah ke terputus eh. Nampak tak peperangan pada zaman dahulu Yang melibatkan senjata Pedang, anak panah Berhamburanlah darah Dan juga terputuslah anggota Disebabkan Dasyatnya peperangan tersebut Abu Talha berkata Aku termasuk orang yang mengalami rasa Mengantuk pada peperangan Uhud Sehingga pedangku jatuh Daripada tanganku beberapa kali Pedang itu terjatuh dan ku ambil kemudian jatuh lagi lalu ku ambil inilah antara peristiwa-peristiwa yang maksudnya apa maksudnya betapa penatnya orang-orang Islam dalam menghadapi peperangan tersebut akhirnya semua tentera Islam dapat berhimpun di atas gunung dan kecerdikan Khalid menemui kegagalan di hadapan kecerdikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadi semua tentera Islam Islam tadi dapat berlindung di atas gunung Uhud sebab Rasulullah dah memang prepare dah dah bersedia apa-apa hal -apa terjadi ke kita akan berlindung di kawasan bukit Uhud. Alhamdulillah. Kita akan tengok dalam peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapat berlindung di bukit Uhud tadi ada satu peristiwa iaitu peristiwa kematian Ubay bin Khalaf. Ubay bin Khalaf ini Ubay bin Khalaf mendatangi baginda dan berkata di mana Muhammad aku tidak selamat jika dia masih selamat. Rasulullah ada dapat berlindung di atas bukit Uhud. Bukit Uhud yang besar tu di pertengahannya. Kemudian Ubay bin Khalaf ni dia nak cuba kejar Nabi. Dia nak cuba kejar Nabi Dia ada panjat Bukit Uhud tu Dia nak cari mana Muhammad Para sahabat nampak Para sahabat nampak Dia kata pada Nabi Wahai Rasulullah Perlukah salah seorang dari kami menghalangnya Kata Rasulullah SAW Biarkan saja Rasulullah mengambil lembing daripada Haris Ibn Syami'ah Lalu baginda pun Baginda ambil lembing tu Nabi tusuk saja ataupun Nabi baling saja dan luka itu sebenarnya tak berbahaya pun bagi dia kemudian melihat tulang tengkuk Ubay bin Khalaf yang terbuka di celah antara hujung baju besi masa tu Ubay bin Khalaf pakai baju besi topi besi dengan baju besi <coughs> ada dekat bahagian ni yang yang tak ada cover ni dekat bahagian tu lah Nabi nampak tengkuk dia tengkuk Ubay bin Khalaf Nabi ambil lembing tu Nabi tusuk dan tusukan Nabi itu tidaklah berbahaya Bagi dia menikamnya tepat pada tulang tengkuknya Sehingga kan Ubay bin Khalaf terhuyung hayang Ubay bin Khalaf kembali kepada orang-orang Quraisy Dia cedera biasa je Dah sampai cedera biasa je Ubay bin Khalaf ni boleh pergi tempat kaum musyrikin dia Dia berpatah balik Dia pergi dekat kaum dia Dia kata apa Habislah aku Matilah aku Cedera parah aku Aku akan mati Dengan luka yang Nabi Muhammad yang luka yang Muhammad buat kepada aku ini dia kata macam tu jadi Ubay bin Khalaf pun kembali kepada orang musyrikin sampai berteriak orang lain pun yang nampak situasi dia kata tak dia kata apa mustahil kau akan mati disebabkan luka yang ringan ini dia kata apa Ubay bin Khalaf kata demi Allah Muhammad telah membunuh aku dia belum mati lagi dia kata Muhammad telah membunuh aku Sesungguhnya dia pernah berkata Dia teringat apa perkataan Rasulullah ketika di Mekah dahulu Aku Aku akan membunuhnya Dia kata bahawa Nabi akan membunuhnya Maka demi Allah Jika dia hanya meludahiku sahaja Sudah cukup untuk membunuhku Ada peristiwa dekat Mekah Apabila uh, orang-orang musyrikin meletakkan uh, Perut unta Ataupun janin unta yang busuk di belakang Rasulullah habis Rasulullah solat Nabi lalu dekat situ Nabi kata kamu akan mati kamu akan mati seorang demi seorang disembelih jadi orang-orang musyrikin takut sungguh pun mereka tak beriman dengan Nabi dia tahu Muhammad ni bercakap benar Muhammad bercakap benar dan cakap Nabi ini tidaklah menipu apabila Nabi sebutkan tu ia pasti akan berlaku Orang musyrikin walaupun tak beriman Dia tahu benda tu Dan dia mengakui Cuma dia tak beriman sahaja Dan apabila dia tahu perkara tersebut Ubay bin Khalaf teringat Teringat Dulu masa Muhammad dekat Mekah Dulu awal-awal Islam Dia pernah cakap Yang aku akan mati Demi Allah Kalau dia luda, Muhammad ni ludah aku pun Aku mesti akan mati dengan ludah tersebut <coughs> Dan ketika itulah Sesungguhnya dia pernah berkata kepadaku di Mekah Maksudnya Ubay bin Khalaf kata Muhammad pernah menyebutkan perkataan tersebut yang bahawa aku akan mati. Musuh Allah itu akhirnya mati. Di mana? Di Saraf. Satu tempat yang bernama Saraf. Semasa orang-orang Quraisy ingin pulang membawanya bersama-sama ke Mekah. <coughs> Maksudnya dalam perjalanan Ubay bin Khalaf mati. Kita tak tahu apa nasib Ubay bin Khalaf satu-satunya manusia yang <coughs> dibunuh oleh tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu kita tidak tahu apa yang akan berlaku kepada Ubay bin Khalaf, apa yang dia akan tempuh, betapa beratnya apa yang dia nak jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti ketika di mahsyar apabila kita semua dibangkitkan. Talha bin Ubaidillah mengangkat Nabi, maka Talha bin Ubaidillah pun duduk lalu Rasulullah menaiki tubuhnya maksudnya masa nak naik bukit uh, Uhud yang Rasulullah ingin berlindung tadi untuk sampai di tempat yang selamat sedikit Tolha duduk dan lalu membiarkan Rasulullah untuk memijak belakang Tolha supaya Nabi dapat panjat bahagian di antara bukit Uhud tersebut Serangan terakhir yang dilancarkan pasukan musyrikin tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di atas gunung Tiba-tiba beberapa orang Quraisy mendekati mendaki gunung tersebut. Antaranya adalah Abu Sufyan dan juga Khalid bin Al-Walid. Ha, ini memang ketua-ketua mereka lah. Abu Sufyan dan juga Khalid bin Al-Walid. Ketika ini mereka tidak Islam lagi. Tapi mereka akan masuk Islam satu hari nanti. Ya Allah tidak sepatutnya mereka lebih tinggi daripada kami. Kata Rasulullah SAW. Maka bertarunglah Umar bin Al-Khattab bersama beberapa orang lain muhajirin sehingga mereka dapat memaksa orang Quraisy untuk turun daripada gunung. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berkata seperti tadi sampai tiga kali. Rasulullah kata apa? Pukul dan halaulah mereka. Lantas saat bin Abi Waqas pun membawa panah. Lalu mereka panah. Sehingga kan panah itu dah tak ada panah dah. Panah pun dah patah dah depan mata dah tak ada. Kata Rasulullah panah, panah je berkat mengikuti percakapan Rasulullah. Panah. Saat dia Abi Waqqas panah dan panah itu mengena dan itu yang membuatkan orang Quraisy fikir kalau kita teruskan juga habis kita akan mati. Sebab apa? Mereka berada di atas. Jadi orang yang lebih berada di atas dapat menguasai keadaan lah di situ. Jadi mereka tak berani lagi naik lalu mereka turun. Mereka turun berkat dipanahan daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Selepas habis perang, kita nak tahu apa yang berlaku. Apa yang berlaku antaranya jenazah jenazah Uhud di kalangan orang-orang Islam. <coughs> Apabila selesai peperangan, <coughs> orang-orang Quraisy ini yang memeriksa jenazah-jenazah ataupun para syuhada Uhud mereka buat apa mereka yang pertamanya mereka mencederakan tubuh-tubuh <coughs> syuhada Uhud mayat-mayat itu dihina dipotong telinga hidungnya kemaluannya bahkan perut mayat itu dibedah Hindun binti Utbah isteri kepada Abu Sufyan mengambil hati Hamzah kemudian mengunyahnya disebabkan bertapa bencinya kepadanya tapi dia tidak dapat menelannya dan dimuntahkannya kembali. Dia juga memotong banyak telinga dan hidung untuk dijadikan gelang dan kaki sebagai kalung. Ini antara uh, yang diperlakukan oleh jenaz yang dilakukan oleh tentera-tentera musyrikin kepada syuhada-syuhada Uhud. Mana mereka menyakiti, merosakkan ataupun mencacatkan jenazah-jenazah para syuhada Uhud. Sebab itulah kalau kita tengok ada orang Islam tak kisahlah dia aa, pejuang ke ataupun yang yang buat video sembelih lah musuh itu perkara yang salah itu tidak mengikuti syariat sebab apa dalam peperangan dalam jihad dia ada fake jihad maksudnya fiqah dalam berjihad apa yang boleh apa yang tidak boleh tidak boleh membunuh wanita tak boleh merosakkan tanam-tanaman banyak perkara bukannya bila perang habis kita hancurkan segala-galanya tidak dalam Islam kita tidak boleh buat begitu Nabi tidak mengajarkan kita mencacatkan menghina musuh ataupun menghina mayat-mayat musuh yang dilakukan seperti orang musyriki ni dia pergi potongnya telinga dia pergi cacatkanlah potong kemaluanlah seperti Hindu ni, dibelah belahnya dada Hamzah, ambil hati. Dia mencacatkan. Mencacatkan ni tujuannya untuk apa? Untuk menghina. Sebab itulah Islam, dalam berjihad, kita tak boleh buat sebegitu. Kita tak boleh macam tu. Sebab apa? Apa yang ditayangkan di luar sana, yang mana, uh, yang mengatakan mereka berjihad atas dasar Islam. Sedangkan mereka menyakiti musuh yang tidak ada dalam keadaan, musuh yang dalam keadaan tidak dapat menyerang, diikat tangannya, lalu disembelih disembelih <coughs> ini tidak benar ini tidak benar sebab apa Islam tidak mengajarkan sebegitu Islam tidak mengajarkan sebegitu sudahlah disembelih kepalanya diletakkan pula disusun letakkan kayu dan dijadikan bahan pameran itu adalah perkara yang salah sebab apa dalam kita nak berjihad mestilah ada pelajarannya ada fiqahnya ada yang patut kita tahu syariatnya tak boleh seronok-seronok angkat senjata Bunuh orang sana-sini... Dia ada... Hukum dia apa yang boleh... Apa yang tidak boleh... Dan kita tidak boleh dibenarkan... Untuk menghina... Menghina musuh dengan cara sebegini... Kadar persiapan perjuangan muslimin untuk berperang... Sehingga akhir pertempuran... Satu... Kata Ka'ab bin Malik aku termasuk dalam barisan hadapan muslimin yang mengikuti perang dan aku melihat tindakan pasukan musyrikin yang menikam mayat-mayat orang Islam. Nampak? Mereka menikam mayat-mayat orang Islam. <coughs> Ketika itu, beliau berkata, "Kumpulkanlah sebagaimana engkau mengumpulkan kambing-kambing yang telah disembelih dan juga orang Islam yang menunggu kedatangan si musyrik itu." mereka menghina jenazah-jenazah syuhada ini dia kata seperti kambing-kambing yang <coughs> disembelih secara serta-merta orang Islam itu menghunuskan pedangnya kepada si kafir sebab apa ada satu orang dia ini menyamar dia belum mati lagi dia baring dia baring dalam keadaan dia baring dia pegang senjata waktu orang-orang musyrikin datang nak merosakkan jenazah-jenazah Uhud ini jenazah-jenazah tentera Islam ini ada seorang yang memakai baju besi lalu di hadapan beliau secara serta-merta orang Islam itu menghunuskan pedangnya kepada si kafir hingga hunusannya sampai ke pangkal peha dan membuatkan si kafir itu terbelah dua selepas itu orang Islam itu membuka penutup wajahnya dan berkata bagaimana pendapatmu wahai Kaab akulah Abu Dujana rupanya Abu Dujana tadi Abu Dujana tadi yang membunuh si kafir tersebut. Beberapa wanita mukminah datang ke kawasan perang sehingga setelah berakhirnya pertempuran. Maknanya ada orang Islam perempuan yang datang seletak, setelah selesai pertempuran, mereka datang Anas menyatakan aku melihat Aisyah radhiyallahu anhu iaitu Aisyah binti Abu Bakar. Aisyah binti Abu Bakar isteri kepada Nabi bersama dengan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim Kedua-duanya menyisingkan baju sehingga bahagian bawah... ...hingga gelang kaki mereka terlihat... ...sambil membawa bekas air di atas bahu... ...mereka menuangkan air ke dalam mulut para pejuang. Selepas itu, mereka kembali dan mengisi bekas air... ...untuk diberikan lagi kepada pejuang-pejuang yang lain. Ha, ini kiranya uh, <coughs> Aisyah binti Abu Bakar dengan Ummu Sulaim. Dia bawa air untuk diberikan minum kepada orang-orang yang berada cedera di medan pertempuran. Ini selepas habis pertempuran. Antara para wanita itu juga ada siapa? Ada Ummu Aiman juga. Ummu Aiman ketika dia melihat keadaan pasukan muslimin yang kucar kacir yang ingin memasuki Madinah waktu kalut tadi tu dia kata apa? Dia kata ambillah roda pemintal ini dan berikanlah pedangmu kepadaku. Dia kata macam tu. Dia kata ambil lah mesin jahit ni Ibaratnya ambil lah mesin jahit benang-benang ni Dan berikan kepedang kamu kepada aku Supaya apa? Supaya aku boleh berperang Itu muslimah-muslimah di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu dengan pantas dia menuju ke medan perang Dan mula memberi minuman kepada pejuang yang terluka Hibban bin Arakah Memanahnya dengan sebilah anak panah sehingga dia terjatuh dan auratnya terbuka. Ini Ummu Aiman dia nak pergi bantu orang Islam dekat medan uh, perang selepas perang Uhud. Hibban bin Arakah ni orang-orang musyrikin ni dia ada anak panah. Dia pergi panah. Dia pergi panah ni Ummu Aiman sehingga Ummu Aiman terjatuh dan ternampak auratnya. Kemudian dia ketawa terbahak-bahak. Rasulullah nampak peristiwa itu. Rasulullah kata kepada Sa'ad bin Abi Waqas Panahlah dia dengan panah kamu Maka panahan Abu Sa'ad bin Abi Waqas Tepat mengenai bahagian dada Hibban Hibban pun jatuh terlentang Sehingga dia punya aurat pula terbuka Sa'ad telah memalukan Hibban Untuk Ummu Aiman Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Selain itu juga Fatimah putri Rasulullah juga membasuh luka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia buat apa? Fatimah ambil potongan pengesat kaki lalu dibakarnya dan ditempikkan ke luka baginda dengan itu darah pun berhenti mengalir. Ha, dia ambil ada satu bahagian kita tak tahulah cara orang dahulu dibakarkannya lepas tu dia tempikkan mungkin menjadikan gam ke atau sebagainya untuk menghentikan pengaliran darah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. <coughs> Jadi kita sambung lagi. Kita sambung lagi kegembiraan Abu Sufyan dan dialog bersama dengan Umar. Abu Sufyan ni melayang menjerit. Daripada bawah tu Abu Sufyan menjerit dia kata apa? Apakah Muhammad ada bersama kamu? Orang Islam dekat atas kata semua senyap je. Lepas tu ditanya lagi, apakah Ibnu Quhafah pun ada bersama kamu? Iaitu Abu Bakar. Lepas tu ditanya lagi, adakah Umar Al-Khattab ada bersama kamu? Orang-orang Islam dengan berada di atas dia diam je. <coughs> Maka dia berkata, cukuplah tiga orang itu saja yang memberi pengaruh kepada kamu. <coughs> Abu Sufyan dekat bawah, dia jerit kepada orang atas yang ada di atas Bukit Uhud tu, orang-orang Islam yang berlindung. Dia kata, apa khabar Nabi Muhammad ada tak bersama kamu? semua senyap... Lepas tu Abu Sufyan tanya lagi adakah Abu Bakar bersama kamu? Semua senyap... sampailah Umar pun semua senyap... Kata Abu Sufyan, "Cukuplah aku nak tahu tiga orang ni saja. Nabi Muhammad, Abu Bakar dengan Umar. Kalaulah tak ada apa-apa berita tentang mereka ini sudah cukup membuatkan hati aku gembira." Disebabkan itu tidak dapat mengawal diri, Umar bin Al-Khattab menjerit, "Wahai musuh Allah!" Sesungguhnya orang-orang yang kau sebutkan tadi semua masih hidup. <coughs> Umar bin Khattab tak marah. Dia bangun dia kata sesungguhnya semua yang kau tanya tadi tu semuanya hidup. Ha tu Abu Sufyan kata apa? Abu Sufyan kata <coughs> tinggilah Hubal. Hubal ni apa? Hubal ni adalah <coughs> berhara, berhala berhala orang-orang Quraisy di Mekah. Rasulullah bertanya kepada para sahabat, "Kenapa kamu tidak membalas ucapannya?" Ha ini cara Nabi. Kalau perkara kemungkaran Tadi sebut nama-nama mereka Nabi senyap je, orang Islam senyap Tapi bila sebut tingginya hubal dia Mereka meninggikan Mereka punya berhala Kata Rasulullah, kenapa kamu diam? Jawablah Baginda menjawab Katakanlah Allah lebih tinggi dan lebih agung Abu Sufyan menjerit lagi Kami ada uzza Sedangkan kamu tidak ada apa-apa <coughs> lalu, mereka, lalu Rasulullah SAW menjawab memberitahu bahawa katakanlah Allah adalah pembela dan pelindung kami sedangkan kamu tiada pembela dan pelindung Lalu Abu Abu, Abu Sufyan kata apa lagi aku menikmati sebuah hasil yang nyata hari ini adalah pembalasan atas hari badar yang kamu menang dahulu sekarang kita telah pun seri padahal tak ada seri pun tak ada menang dan tak ada kalah pun Kata Umar tidak sama sekali orang kami yang mati masuk syurga Sedangkan orang kamu yang mati akan masuk neraka <coughs> Abu Sufyan yang agak geram sehingga dia berkata Kemarilah wahai Umar Datangilah dia Lihatlah apa yang diinginkan Lantas Umar pun mendatangi Abu Sufyan lalu berkata kepada Umar Aku memohon kepada kamu dengan sungguh-sungguh Atas nama Allah wahai Umar Jawablah Adakah kami telah membunuh Muhammad? Umar menjawab Dia nak tahu juga Abu Sufyan nak tahu juga Adakah betul Muhammad ni dah mati? Umar menjawab demi Allah tidak bahkan sekarang ini baginda sedang mendengar ucapan kamu maksudnya di jerit-jerit tadi Umar kata apa Rasulullah dengar je apa benda yang kamu cakapkan ini maka Abu Sufyan pun berkata bagiku engkau lebih jujur berbanding Ibnu Qamaah dan engkau juga adalah lebih baik bentuk berjanji untuk bertemu kembali di Badar dan menyiasat tindakan pasukan musyrik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutuskan Ali bin Abi Talib untuk pergi tengok intip balik tentera musyrik ni. Mereka balik ke atau tak balik? Kata Rasulullah, ikutlah jejak kaki kaum tersebut dan amatilah apa yang mereka lakukan. Kalau mereka mengiringi kuda dan menaiki unta, maksudnya mereka, maka mereka akan menuju ke Mekah. Kalaulah mereka naik kuda dan iring unta, maksudnya dia nak balik ke Mekah. Tetapi kalaulah mereka menunggang kuda dan mengiringi unta, maka bererti mereka akan bergerak ke Madinah. Ha, jika mereka mengiringi kuda dengan menaiki unta, maksudnya kalau tentera musyrikin naik unta, iring kuda, maksudnya dia nak balik ke Mekah. Tapi kalau orang musyrikin naik kuda, iring unta, maksudnya mereka akan pergi semula ke Madinah untuk berperang. Kata Ali bin Abi Talib ternyata mereka mengiringi kuda dan menaiki unta serta bergerak menuju ke Mekah. Maksudnya mereka dah tak ada dah nak berperang, mereka nak balik semula ke Mekah. Mencari korban yang meninggalkan meninggal dan terluka. Zaid bin Sabit berkata pada hari Uhud, Rasulullah mengutuskan ku untuk mencari Sa'ad bin Rabi'ah. Jika engkau menemuinya maka sampaikanlah salam kepadaku untuknya dia katakanlah kepadanya bahawa Rasulullah bertanya bagaimanakah keadaan kamu sekarang Waktu nak cari jenazah-jenazah Uhud ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan tanggungjawab kepada Zaid bin Sabit untuk pergi cari Sa'ad bin Rabi' untuk pergi cari, cari Sa'ad bin Rabi' Lalu Rasulullah kata kalau jumpa dia Tanya dengan dia apa yang dia rasakan sekarang. Lalu Zaid bin Sabit pun berjumpa dengan beliau. Mendapati beliau dalam keadaan nazak. Daripadanya ada 70 luka yang terdiri daripada hujanan tombak, hunusan pedang dan panahan anak panah. Wahai Sa'ad, apakah yang... Wahai Sa'ad, sesungguhnya Rasulullah menyampaikan salam kepadamu. Bagi dia bertanya apa yang kamu rasakan sekarang. Katakanlah pula <coughs> kepada baginda bahawa Aku sudah dapat menghidu bau syurga Dan katakan juga kepada kaumku Iaitu ansar bahawa tidak ada alasan bagi mereka di sisi Allah Jika Rasulullah terbunuh <coughs> Sedangkan mereka hanya melihat dan meninggal dunia pada waktu itu juga Maksudnya apa? Maksudnya Rasulullah tahu apa yang telah dirasai oleh Sa'ad bin Rabi' Ha, sudah pun ada dekat dunia dia sudah mencium wangian-wangian syurga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mereka mendapati usyairam dalam pencarian jenazah tu tadi mereka mendapati ada usyairam yang nama sebenarnya Amru bin Sabit dalam keadaan nazak sebelum perang Uhud tadi usyairam ni mereka telah menawarkan untuk memeluk Islam tetapi dia menolak kerana bersimpati terhadap kaumnya jadi dia nak masuk perang dia menjawab kerana kecintaannya pada Islam aku beriman kepada Allah dan Rasul kemudian aku turut serta dalam peperangan bersama dengan Rasulullah mula-mula dia nak berperang sebab kaum dia lepas tu akhirnya dia masuk Islam dan dia pergi ikut serta berperang <coughs> kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia mati pada saat itu juga Kemudian para sahabat kemudian menceritakan perkara ini tentang perkara Usyairab ini kepada Rasulullah. Rasulullah kata apa? Rasulullah kata dia adalah ahli syurga. Padahal dia tidak pernah solat kepada Allah walau sekali pun. Maksudnya betul-betul dia masuk Islam, dia dah masuk Islam, beriman kepada Allah, lepas tu dia terus masuk perang, dalam perang tu pula dia mati syahid. Dia masuk syurga dalam keadaan tak ada satu sujud dia lagi pun pada Allah Subhanahu Wa Taala betapa untungnya ushayram ini dia masuk syurga dalam keadaan mati syahid dalam keadaan dia baru masuk Islam dan satu ibadah pun tak sempat dia nak buat ataupun nak beramal dia mati dalam keadaan dia mati syahid Abu Sufyan menambahkan lagi teriakannya tadi yang menjerit-jerit tadi tu Aku menikmati sebuah hasil yang nyata pada hari ini... Oh bukan... Uh, yang tadi tu... <coughs> Selepas habis kisah Usyaram tu... Antara yang tercedera lagi adalah mereka bertemu dengan Kuzman... Dia telah membunuh 7 hingga 8 orang musyrikin... Di sekitarnya... Apabila rasa sakit semakin teruk... Dia memenggal lehernya sendiri... Apabila ap, apabila apa yang dialaminya oleh Kuzman telah disampaikan kepada Rasulullah, sesungguhnya dia termasuk dalam penduduk neraka. Kuzman ni walaupun dia berperang di kalangan pihak muslim tapi dia berperang tu atas dasar kaum dia. Dan dia pun membunuh diri. Selain itu antara orang yang terkorban adalah seorang Yahudi daripada Bani Sa'labah. Sa Sebelum itu dia berkata kepada kaumnya, "Wahai orang-orang Yahudi, demi Allah, kamu telah tahu bahawa menolong Muhammad adalah kewajipan kamu. Sesungguhnya hari ini adalah hari Sabtu. Tidak ada hari Sabtu lagi bagi kamu. Jika ada bencana menimpa ku, maka aku tidak ada urusan terhadap Muhammad. Selepas itu dia berangkat dan bertarung hingga terbunuh. Rasulullah berkata, Mukhaira adalah Yahudi yang paling baik. Ha, itu adalah beberapa orang tentera-tentera Islam yang turut sama dalam peperangan InsyaAllah kita, uh, kita akan sambung akan datang pengumpulan para syuhada dan penguburannya. Apa yang kita berlaku? Apa yang berlaku? Rasulullah macam mana Rasulullah kumpul jenazah syuhada? Itu Rasulullah mengkuburkannya. Kita akan tengok pada pertemuan akan datang dan kita akan tengok juga macam mana Rasulullah sambung balik ke Madinah dan disambut oleh orang Madinah macam mana semuanya kita akan tengok pada pertemuan akan datang sekadar itu dulu yang baik datang daripada Allah yang lemah adalah kelemahan saya sendiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh